Terima kasih Datuk Seri Pengerusi beri ruang untuk saya untuk berbahas dalam B25 Kementerian Perdagangan dalam Negeri Koperasi dan Laluan Pengguna. Saya nak mulakan dengan 010,000 pengurusan. Cuma saya nak menyentuh kerana Suruhanjaya Syarikat ini di bawah KPDNKK dan Suruhanjaya Syarikat juga ada bertanggungjawab untuk pendaftaran yayasan. Cuma yang saya nak minta penjelasan, apakah kerajaan tidak berhasrat untuk menyelaraskan semua penubuhan-penubuhan yayasan ini untuk berada di dalam di bawah KPDNKK, di bawah Suruhanjaya Syarikat ini khususnya? Sebab setakatlah saya lihat ada tiga cabang penubuhan. Pertama di bawah Suruhanjaya Syarikat, yang keduanya di bawah bahagian hal undang-undang, di bawah Jabatan Perdana Menteri, kalau tak silap saya, dan yang keduanya di bawah Akta Pertubuhan, kalau tak silap ingatan saya, tiga. Jadi nampak macam tidak ada satu penyelarasan dan sukar untuk membuat penyeliaan dan kawalan. Contoh saya katakan, apabila timbul YAPIM, Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam, dia ditubuh, kalau tak silap saya, di bawah bahagian perundangan, di bawah Ikatan Amanah, di bawah haluan perundangan, di bawah Jabatan Perdana Menteri. Tetapi kerajaan menjawab dia berlepas tangan, itu bukan bawah tanggungjawab dia adalah NGO dan semuanya. Begitulah maknanya, tak ada satu kebertanggungjawaban yang diambil untuk melihat dan mengawal agensi-agensi khususnya seperti yayasan ini yang membabitkan wang kepentingan sumbangan orang ramai. Jadi saya nak minta penjelasan daripada pihak kerajaan, apakah kerajaan berhasrat untuk nak selaraskan penubuhan yayasan ini semuanya duduk bawah KPDNKK, khususnya di bawah satu Suruhanjaya, yang Suruhanjaya ini mempunyai tanggungjawab yang besar untuk nak kawasilia macam sampai dua bos besar pendapatan tanpa tak ada limited dengan maknanya sampai 80,000 sebulan, kemudian perbelanjaan kursus kahwin, lepas ni mungkin kursus mandi mayat pula nak buat di Paris. Saya dengar kata mungkin depa nak buat kursus mandi mayat, pengurusan jenazah nak buat di Paris. Takut kalau orang Islam, pelajar-pelajar kita mati di Paris tu, tak ada siapa nak urus jenazah mengikut kaedah Islam. Jadi ini yang menyebabkan perbelanjaan yang tak sepatutnya berlaku. Yang kedua, Datuk Perdana Pengerusi, ialah berkaitan dengan 040,000 Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM. Saya nak dapatkan penjelasan berkaitan dengan apa yang pernah saya bangkit satu ketika dahulu, itu isu bank rakyat yang diselia di bawah Suruhanjaya Koperasi ini kerana dia adalah bank koperasi. Apakah langkah-langkah dan tindakan diambil oleh pihak kementerian untuk memastikan supaya keadaan yang berlaku dulu itu tidak akan berulang balik, dan apa penyelesaian kepada skandal pinjaman yang dibuat oleh Deepak, Deepak Jagashan itu? Apakah Suruhanjaya menyetujui kaedah dan cara yang telah pun diputuskan oleh menteri satu ketika dahulu bertepatan dengan prosedur perundangan dan sebagainya, dan adakah dia masih berjalan ataupun kerajaan telah pun mengubah, pihak bank rakyat telah pun mengubah tata cara hutang-hutang yang telah pun dibuat dulu? Sebab saya melihat hingga kini menunjukkan bahawa bank rakyat ni agak menurun, dia punya keuntungan dia agak menurun, dan kesi keuntungan pulangan balik kepada ahli-ahli yang mencarum dalam bank rakyat juga berkurangan lah. Dulu dia top lah, dia top atas mengatasi semua. Jadi ini menunjukkan kadang-kadang saya dimaklumkan bahawa kesukaran untuk orang nak buat pinjaman, hanya pinjaman sekejap, pinjaman untuk kaki tangan awam, kaki tangan swasta itu pun sikit sangat yang boleh buat pinjaman, kerana mungkin apakah ini kerana ada masalah kewangan. Sekian tadi. Datuk Speaker, terima kasih Datuk Pengerusi. Saya nak tanya Pokok Sena, setujukah Pokok Sena dengan saya bahawa kementerian harus mempunyai garis panduan dan juga kuasa bagi memandu yayasan ataupun bank seperti bank rakyat ini? Walaupun apa yang diputuskan oleh bank, dia bank adalah lembaga,
Tetapi kalau lembaga putuskan pemberian kepada kaki tangan ataupun urusan-urusan lain yang melibatkan kaki tangan atau pegawai-pegawainya di luar jangkauan kita, di luar luar biasa keadaannya, maka di sini harus kementerian mempunyai kuasa sekurang-kurangnya memandu balik keadaan supaya tidak berlaku salah guna kuasa dan salah guna kedudukan. Apakah Pokok Senar setuju supaya kementerian harus mempunyai kuasa itu paling tidaknya? Terima kasih. Ya, saya bersetuju. Tetapi saya bersetuju sebenarnya. Terima kasih. Saya bersetuju apa yang disebut oleh Sri Petani. Kementerian harus ada kuasa. Kuasa itu mesti dihadkan. Maknanya mesti diberikan kepada Suruhanjaya. Suruhanjaya Koperasi ini sendiri. Contohlah, dia tak boleh beri kuasa yang besar begitu kepada menteri. Apa yang berlaku dalam kes Bank Rakyat dulu ni kerana kuasa menteri itu telah berlaku secara meluas. Besar, tidak ada kawalan kepada kuasa menteri. Ini yang berbahaya apabila menteri boleh kautim dengan peminjam, boleh duduk dalam bilik buat proses baru MOU begitulah, maknanya pembayaran akhirnya itulah yang berlaku. Jadi sebab itu bagi saya bahawa kawalan tu mesti beri kuasa penuh kepada Suruhanjaya, Suruhanjaya Koperasi, bukan memberikan kuasa yang terlalu luas kepada menteri. Baik. Jadi ini yang saya nak minta penjelasan daripada pihak kerajaan, dan begitu juga saya dimaklumkan ada report pada saya bahawa ada kegunaan kereta yang dilakukan yang sepatutnya digunakan untuk kemudahan pegawai atasan untuk kerja, tapi telah diguna untuk kegunaan keluarga. Jadi saya minta ini perlu ada penyiasatan kerana report yang sampai kepada saya. Dan begitu juga dengan tentang kedudukan rakyat corporation Sdn Bhd, iaitu anak syarikat bank rakyat yang telah mengalami kerugian satu ketika dahulu dan diambil tindakan mahkamah. Jadi apa kedudukan status syarikat ataupun rakyat corporation ini? Kemudian seterusnya saya nak menyentuh 010,700 dan iaitu penguat kuasa, dan 020,100 perdagangan dalam negeri. Saya nak dapatkan penjelasan kerana kerajaan telah mengumumkan bahawa harga-harga barang yang dikenakan GST ya, selepas pelaksanaan GST ini dalam tempoh 18 bulan bermula Januari 2015 sampai pada Jun 2016, dia punya margin keuntungan itu tidak boleh melebihi keuntungan bersih yang telah pun ditetapkan oleh kerajaan dalam tempoh 18 bulan. Dia tak boleh naik. Maknanya kalau RM10 lah untung. Itu ditentukan. Tetapi apa yang menimbulkan persoalan, report yang sampai pada saya ialah peniaga ni menaikkan harga dengan beralaskan kepada ini kenaikan kos. Jadi dia terpaksa menaikkan harga. Jadi saya nak minta penjelasan daripada pihak kerajaan. Macam mana pihak kerajaan nak tentukan bahawa itu betul kenaikan kos, bukan kenaikan margin keuntungan bersih itu melebihi daripada keuntungan bersih. Maknanya dia nak tahu adakah kerajaan, pihak penguatkuasa ni, pihak kementerian ni tahu bahawa oh kos banyak ni. Jadi kenaikan tu memang kenaikan kos betul. Kos tu RM2. Jadi dia naik pun naik RM2 itu naik kenaikan kos. Adakah kerajaan boleh tahu, maknanya kita tahu bahawa kos berapa yang dia buat, kos pengeluaran barang itu yang menyebabkan dia berlaku kenaikan. Jadi saya sebut ni untuk nak memberikan perlindungan kepada pengguna supaya jangan ada peniaga-peniaga yang mengambil kesempatan bersandarkan kepada kenaikan kos tapi hakikatnya dia menaikkan keuntungan yang melampau. Jadi dia berselindung di sebalik kenaikan kos. Kemudian juga berkaitan dengan iaitu beras ST15 tahun depan tak ada dah. Tahun depan dah tak ada beras ST15. Saya nak tanya pihak kementerian sebab akhirnya bila sampai ke kedai ni, pengguna ni di bawah kementerian lah, kementerian. Tapi ST15 ni beras tu di bawah Kementerian Pertanian dia punya ni. Tetapi kandungan tu macam mana kementerian pengguna ni nak tahu kandungan tu betul hancur 15 dan beras putih 5%. Macam mana dia nak tahu? Sebab kalau mengikut laporan audit yang dibentangkan pada hari ini, laporan audit ni menunjukkan
Pada pendapat audit, spesifikasi hancur stok beras adalah tidak memuaskan kerana 14 daripada 16 sampel, 87.5% adalah melebihi spesifikasi hancur yang ditetapkan. Dia lebih. Hancur tu lebih. Bukan 15%. Bukan 15%. Jadi, adakah selama ini, selama pelaksanaan beras ST15 ini, Kementerian Haluan Pengguna dia dapat pasti bahawa yang dijual itu ialah betul-betul beras yang mempunyai spesifikasi hancur dia tak lebih daripada 15%. Jadi apa yang berlaku dalam laporan audit ini cukup jelas, Datuk Pengerusi. Saya pun heran macam mana salah guna kuasa di peringkat Kementerian Pertanian, akhirnya tahun depan rakyat susah yang jadi mangsa. Rakyat miskin yang jadi mangsa sebab kalau disebut ini pada pendapat audit, kuota beras yang diberikan kepada pemborong adalah tidak melalui proses pemilihan macam tender kepada pemborong-pemborong ni. Diberi berasaskan kepada senarai yang ada kepada menteri. Senarai yang ada kepada menteri. Jadi akhirnya beras itu tak cukup, dia punya kualiti dia hancur lebih, maka inilah yang menjadi mangsanya ialah masyarakat dan rakyat dalam negara kita. Sekejap, Datuk Pengerusi kata tadi kalau bagi Pak Osna 5 minit tak cukup. Ini memang tak cukup tu. Sekarang dah 11 minit. Tak, sikit lagi. Okey. Baik, 030,400 standard kepenggunaan, iaitu isu okok elektrik ni. Okok apa? Elektrik maknanya vape. Kerajaan, Kementerian Haluan Pengguna dalam kenyataan ada menyebut bahawa bakal memperkenalkan penyelarasan harga e-rokok. Nak selaraskan harga. Saya nak bangkitkan ialah bila nak selaraskan harga, ini akan menyebabkan harga vape ini akan berkemungkinan akan naik harga. Bila diselaraskan akhirnya sampai kepada kena cukai, ya. Cukai harga ni akan meningkat. Sebab saya lihat bahawa vape ni macam dah tak boleh nak kontrol. Tapi saya bersetujulah bahawa dari sudut satu sudut, iaitu Kementerian Haluan Pengguna ni akan agak lebih lunak untuk melihat isu-isu vape ini. Tetapi persoalannya ialah apa keperluan untuk Kementerian Pengguna ini untuk nak selaraskan harga? Tapi sepatutnya apa yang harus dilakukan oleh Kementerian Pengguna ialah untuk selaraskan standard dari segi keselamatan untuk tidak membahayakan pengguna vape. Itu yang sepatutnya dilakukan oleh Kementerian KPDNKK ini. Bukannya menyelaraskan harga. Bila menyelaraskan harga, ini akan menyebabkan harga vape itu yang akan meningkat naik, dan ini sudah tentu tidak menyelesaikan masalah. Rokok pun naik harga, yang ini pun naik harga, akhirnya dia tidak memberikan kebaikan kepada pengguna. Jadi saya minta penjelasan ini kepada pihak kerajaan. Dan yang akhir mesti 070,400 subsidi tepung gandum ni, sekali lagi kawan-kawan tadi dah bangkit pasal apa dimansuhkan, dan ini akan menyebabkan kenaikan harga roti, harga cucuk, cucuk. Nak makan cucuk kodok pun payahlah ni. Nak makan cucuk kodok jemput-jemput cucuk tepung tu. Dah dia sendiri buat pun, tapi tepung akan naik harga pasal tak ada subsidi. Pokok sena. Ya. Dah saya bercakap bahawa bagi rakyat miskin. Saya terpaksa potong wakil satu daripada PAS. Baik. Saya ingat nak Presiden PAS kali ni yang KBNKK tak dapat bucap. Ke Bagan Serai. Esok mesti tak sikit lagi. Macam Bagan Serai. Bagan Serai tak apa, dia doktor, dia banyak duit, dia boleh Datuk beli Pengerusi tepung dan sebagainya. Tetapi saya bersyukur pada Allah SWT. Nanti Sat. Dia patut berhenti dah. Nanti Sat. Duduk. Bagan Serai. Nak tutup. Nak tutup lah. Nak tutup lah.
15 minit ni. Alah dulu kalau. Ha. Tadi sepang 2 minit jadi dekat setengah jam dalam power. Datuk Musi dia dah mula merepek. Ha. Okey duduk-duduk dulu. Jangan merepek ni. Ubat makan lagi. Tak ada makan ubat, pergi makan yang nyok. Baik. Ya, jadi saya minta bahawa kenapa ini dimansuhkan sedangkan ini adalah keperluan kepada masyarakat dan rakyat miskin. Begitu juga dengan akhir sekali 080,200 bahagian penyelarasan subsidi petroleum. 2015 tak ada. Tapi 2016 dia masuk balik 1.6 juta. Jadi saya nak tanya apa 1.6 juta ni untuk pengurusan subsidi sedangkan subsidi petroleum ni dah di apa nama mansuhkan. Jadi apa kegunaan 1.6 juta dalam apa nama peruntukan ini. Terima kasih Tok Sri Musi. Ya, Bagan Serai. Terima kasih Tok Musi.